Good morning. How are you today? Masih bersemangat ke nak belajar? Good. Okay, mulakan pagi awak dengan ceria, dengan bersemangat. Alright. Welcome again to English class with Teacher Maizatul. Today we are going to learn English CAFR Year 5. We are still in Unit 5, Food and Health. Kita masih lagi di Unit 5, Food and Health. Alright, so as usual for today's lesson, you need to prepare your stationery and also your home-based learning PDPR module English Year 5, right? And our lesson objective for today, pupils should be able to write a banana muffins recipe based on the notes given. Hari ini awak akan tulis resepi buat banana muffin, muffin pisang. Alright, macam mana? Okay, kita akan tengok nanti. Alright, so sebelum kita akan tengok pada our homework, sebelum kita tengok kerja rumah kita, ingat lagi tak kita belajar tentang sentence connectors? Last week kita ada belajar tentang sentence connectors. Masih ingat lagi tak? What is sentence connectors? Yes? Alright, sentence connectors are words that link and link ideas in sentences. Sentence connectors. Sequence connectors are words that linking words that links ideas from sentences. Alright, dia menghubungkan idea dalam ayat-ayat. Okay, dia tak gabungkan, dia hanya hubungkan. Dia hanya menunjukkan urutan. Contoh sentence connectors, okay, sequence connectors yang kita dah belajar is first, next, then, after this, later, furthermore. Meanwhile and finally, ni antaranya lah, okay, antaranya yang kita dah sentuh. Alright, masih ingat lagi tak, teacher ada tunjuk yang ni hari tu, fruit salad recipe. Betul tak, teacher ada tunjuk tentang fruit salad recipe. Alright, awak punya kerja rumah lebih kurang yang ni lah, alright. Ingat tak, fruit salad recipe ada material kat sini ataupun ingredient and steps to follow. Okay, number one, dia cakap put the pieces of oranges in the bowl. Jadi, kita boleh letak dekat depan ayat tu first, mula-mula. Untuk step yang kedua, kita boleh gantikan dengan next. Step ketiga, kita boleh ganti dengan then. Step keempat, kita boleh ganti dengan after that. Step yang kelima, later. Dan step terakhir, finally. Okay, gunanya apa gunanya sequence connectors ni? Okay, kalau awak tengok tadi step to follow ni dia buat 1, 2, 3, 4, 5, 6 and betul tak? Dia buat urutan. Sekarang ni kita nak gabungkan semua step tu dalam bentuk paragraph. Paragraph satu perenggan. Tak mau buat 1, 2, 3 terutam macam tu. Dia nak gabung satu ayat panjang macam tu. Jadi, kita guna sequence connectors. Alright? So, dah kan? Dah buat revision sikit-sikit, dah nampak gambaran. Right now, we are going to look at your homework. Home-based learning PDPR module, English Year 5, page 41. Okay, muka surat 41. Alright. This is your homework. Okay, be a food blogger. Okay, imagine that you are a food blogger and you want to share a recipe in your blog. Okay, bayangkan awak seorang blogger, okay, penulis blog makanan dan penulis blog mengenai makanan dan awak nak share, awak nak kongsi resepi dalam blog awak. Okay, blog, awak tahu kan blog? Blog satu website yang awak boleh share apa je yang awak nak dan orang boleh baca. Okay, siapa-siapa yang ada link awak, yang tahu ID awak, yang tahu alamat blog awak boleh baca. Okay, dulu famous lah blog ni. Kalau dulu kita tak ada IG, Instagram, Twitter, kita tak ada. Okay, kita ada blog. Jadi orang yang blogger ni dia hanya menulis. Dia tulis tentang hidup dia. Contohnya dia nak tulis tentang ambition dia. Dia tulis tentang ambition dia. Kalau blog mengenai cikgu, dia lu tulis apa yang dia ajar, something like that. Okay, sekarang ni awak food blogger. Penulis blog mengenai makanan. Jadi apa yang awak perlu buat adalah okay, read the notes. Okay, baca nota yang diberi kat atas ni. Ada ingredient dengan steps. And kat bawah awak kena write the recipe. Okay, write the recipe. Macam teacher ajar tadi. Okay, macam teacher ajar tadi. Mula-mula first, lepas tu then, gabung-gabungkan. Teacher ada bagi contoh. Alright, okay. Ni berdasarkan yang ni, awak gabungkanlah.
Contohnya mula-mula kan dalam blogger, dalam blog, orang yang nak cakap, dia akan cakap, dia tulis tu macam dia nak cakap dengan orang. Contohnya, hello everyone, for today, we are going to look at, macam tu. Okay, so apa yang awak perlu masukkan adalah ingredient dengan steps. Alright, so this is the example. Kita cuba bagi contohlah sikit. Step ni kalau perasan ada 6 eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alright, ni contoh yang teacher boleh bagi kat awak. Okay, ni contohlah jawapan, okay. Contohnya macam ni. Hello everyone. Okay, sebab kan dia cakap tadi, bila tulis blog ni, dia macam nak bercakap dengan orang yang baca tu. Jadi, dia kena, siapalah dia kena greet the people, right? Hello everyone. Today, I would like to share a delicious banana muffins recipe. This recipe is very simple and easy to follow. Tu dia punya introduction. Okay, peringkat kedua tu. The ingredients that we need to make banana muffins are, okay, teacher bagi tempat kosong, masukkan berdasarkan nota tu. Okay, awak boleh tiru lah yang ni. Right, masukkan berdasarkan nota tu. 5 medium size bananas, lagi apa lagi kat sini? Ha, tengok dalam ingredient. 175 gram cooking oils and, apa kat sini? Cups. Alright, ni dah masuk. Peringkat ketiga, kita masuk tentang steps. First of all, you need to, apa? Okay, untuk yang ni, awak masukkan step yang pertama. Cari dekat awak punya nota atas, tulis step yang pertama. Next, step yang kedua. Then, step yang ketiga. Later, step yang keempat. After that, step 5. And finally, step 6. Jangan tulis 1, 2, 3, 4, 5, 6 pula eh. Tulis ayat yang ada dalam nota ke atas tu. Alright? Tulis ayat dalam nota dekat atas side. Okay, teacher tunjuk balik. Okay, tulis ayat nota ni. Okay, nota ni 1 until 6 ni. Okay, jangan tulis 1, 2, 3 saja. Tulis balik ni. Preheat oven to 176, apa semua tu. Tulis balik, okay. Alright, so. Teacher harap semua faham. Okay, semua faham. Exercise hari ni, homework hari ni. If you have any problems or question, please contact me and I'll try to reply to you as soon as possible. That's all for today. I hope you enjoyed this lesson. Thank you for attending. And I hope to see you soon in the next lesson. Stay safe, stay healthy, and bye. Assalamualaikum.